Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Penghujahan kes 1MDB di akhir kes pembelaan berlangsung lagi petang tadi. Peguam pembela yang diketuai oleh Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah berhujah kali ini terus untuk menyangkal pertuduhan pertama. Masih panjang lagi perbincangan tentang atau pertuduhan pertama ini, tetapi saya nak petik apa yang dihujahkan sebelah petang tadi. Di dalam pertuduhan pertama terhadap Datuk Seri Najib, untuk salah guna kuasa di bawah Seksyen 23, pihak pendakwaan telah memasukkan dua perkara sokongan yang menunjukkan Datuk Seri Najib telah membuat dua keputusan di mana beliau mempunyai kepentingan di dalam keputusan ini. Yang pertama adalah keputusan beliau untuk membentangkan satu memorandum kepada kabinet mengenai pemberian jaminan kerajaan kepada TIA. Yang kedua ialah pembentangan memorandum kepada kabinet untuk mendapatkan keputusan kabinet bersetuju untuk mengambil alih operasi TIA. Apa itu TIA? Kita kena kenal dulu TIA. TIA ini dulunya ialah Terengganu Investment Authority. TIA inilah kemudiannya bertukar menjadi 1MDB. Sebelum ini TIA adalah Terengganu Investment Authority yang dimiliki sepenuhnya oleh Menteri Besar Terengganu Incorporated. Dan insan yang mengilhamkan kewujudan TIA ini tidak lain dan tidak bukan ialah Tunku Mizan, Sultan Terengganu pada masa tersebut. Pada masa itu, Tunku Mizan adalah merupakan yang dipertuan agung Malaysia. Tunku Mizan mengilhamkan suatu entiti yang boleh meningkatkan ekonomi rakyat Terengganu beliau mempunyai seorang penasihat pada masa itu dan penasihat itu ialah Jolo Jolo menasihati Tunku Mizan untuk mewujudkan TIE dan menjadi satu vehicle satu kenderaan untuk mengumpul dana sebanyak 5 bilion 5 bilion ini akan dijana melalui pinjaman tapi untuk memperkukuhkan pinjaman ini mereka memerlukan satu jaminan oleh kerajaan pusat untuk membayar balik ataupun memberi jaminan untuk meyakinkan peminjam bahawa mereka mampu untuk membayar balik di sinilah bermulanya episod TIA tuan kumizan pada masa itu telah berjumpa dengan perdana menteri malaysia anda sangkakan Datuk Seri Najib? Bukan. Perdana Menteri Malaysia pada masa itu ialah Tun Abdullah Ahmad Badawi. Allah Yarham. Datuk Seri Najib ialah Menteri Keuangan Malaysia. Tuan Kumizan telah membincangkan cadangan untuk mewujudkan satu dana bagi TIA ini dan mendapatkan jaminan kerajaan. Maka Tun Abdullah Ahmad Badawi telah membentangkan perkara ini kepada kabinet beliau. Cadangan untuk kerajaan pusat memberi jaminan kerajaan kepada pinjaman yang bakal dibuat ataupun dana yang bakal dikumpulkan melalui pinjaman oleh TIA ini. Kabinet telah membuat keputusan pada 12 hari bulan Disember 2008 secara sebulat suara mempersetujui kerajaan pusat memberi jaminan kerajaan kepada pinjaman yang bakal dibuat oleh TIA Tun Abdul Ahmad Badawi telah membentangkan kepada kabinet Malaysia pada 12 hari bulan 12 2008 mengenai cadangan penubuhan Terengganu Investment Authority ini dan supaya kerajaan pusat memberi jaminan kerajaan berhubung dengan pinjaman yang bakal dibuat oleh TIA atas permintaan Tuanku Mizan tersebut. Jadi kabinet yang bersidang pada 12hb Disember 2008 2008 mempersetujui secara sebulat suara penubuhan TIA dan cadangan pemberian uh, jaminan kerajaan kepada pinjaman TIA. Cuma kabinet memutuskan bahawa Menteri Kewangan hendaklah membentangkan satu memorandum bagi persetujuan kabinet, direkodkan empat bulan kemudian Datuk Seri Najib telah menyediakan Memorandum ini dan membentangkan kepada kabinet dan kabinet telah meluluskan untuk memberi jaminan kerajaan Malaysia kepada TIA. Ini dilakukan oleh Datuk Seri Najib sebagai Menteri Kewangan pada masa itu. Pada masa itu belum ada 1MDB pada masa itu Jolo adalah penasihat kepada Sultan Terengganu. Pada masa itu Tun Abdullah Ahmad Badawi adalah Perdana Menteri. Apakah kepentingan yang Datuk Sri Najib ada tentang jaminan kerajaan yang hendak diberikan oleh kerajaan persekutuan kepada TIA? Tidak ada kepentingan sebenarnya. Jadi kabinet yang meluluskan pemberian jaminan ini dan apa yang berlaku di mahkamah ialah setelah butiran ini dimasukkan dalam pertuduhan pihak pendawaan telah memanggil Tan Sri Mazidah mantan timbalan ketua setiausaha Kementerian Kewangan mantan timbalan setiausaha kabinet untuk memberi keterangan Beliau telah mengesahkan tiga perkara bahawa Datuk Sri Najib telah menghadiri mesyuarat kabinet pada 1 April 2009, Datuk Seri Najib telah membentangkan memorandum daripada Kementerian Kewangan. Datuk Seri Najib telah berjaya mendapatkan persetujuan Kabinet untuk memberikan garanti ataupun jaminan kerajaan kepada TIA. Maka itu, pihak pendakwaan mengatakan bahawa Datuk Seri Najib mempunyai kepentingan. Sebab itu beliau bertindak dengan cara ini keterangan Tan Sri Mazidah menjadi satu-satunya keterangan yang diambil dan diguna pakai oleh mahkamah dalam menentukan bahawa terdapatnya satu kes prima facie terhadap Datuk Sri Najib. Sedangkan pihak pendakwaan telah memasukkan macam-macam lagi dokumen termasuklah minit kabinet yang bersidang pada 12 Februari 12 2008 menunjukkan bahawa Tun Abdullah Badawi yang membentangkan cadangan asal pemberian uh, jaminan kerajaan ini dan Kabinet telah bersetuju pada cadangan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Dan arahan Kabinet pada masa itu adalah untuk Datuk Seri Najib, Menteri Kewangan menyediakan memorandum. Jadi Datuk Seri Najib menyediakan memorandum seperti yang diarahkan oleh Kabinet. Jadi bagaimana keterangan Tan Sri Mazidah ini boleh digunapakai untuk menunjukkan Datuk Seri Najib mempunyai kepentingan? Kenapa tidak balik ke belakang lihat pada 12 dan 12 2008 bahawasanya arahan ini datangnya daripada kabinet dan daripada Tun Abdul Palawi. Perkara ini sama sekali tidak diambil ke dalam pertimbangan dalam mahkamah membuat keputusan di peringkat prima facie. Jadi di peringkat uh, pembelaan pihak pembelaan telah memanggil tiga orang saksi untuk menyangkal perkara ini. Yang pertama pastinya Datuk Seri Najib sendiri. Beliau menceritakan bagaimana rentetan peristiwa yang membawa kepada beliau membentangkan memorandum kepada Kabinet. Seperti yang saya ceritakan tadi, maka Datuk Seri Najib telah ditunjukkan dengan minit Kabinet pada 12, bulan 12 2008. Banyak perkara lagi yang berlaku, rentetan peristiwa yang berlaku itu termasuk perbincangan-perbincangan tidak formal majlis makan malam di mana ahli-ahli kabinet berjumpa dengan Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri dan sebagainya berjumpa dengan Tuanku Mizan dan membincangkan perkara ini. Dan akhirnya ia membawa kepada keputusan kabinet supaya satu memorandum dibentangkan oleh Menteri Kewangan. Jadi perkara-perkara ini dengan sendirinya menunjukkan bahawa Datuk Sri Najib tidak ada kepentingan. Maka soalan-soalan khusus juga ditanya pada Tok Sri Najib jika dia mempunyai apa-apa saham di dalam TIA tiada mengenali sesiapa secara peribadi dalam TIA tidak ada adakah dia mempunyai apa-apa perniagaan yang mungkin terkait dengan TIA tidak ada pada masa tersebut CEO pada TIA ialah Syahrul Azral yang kemudiannya menjadi CEO kepada 1MDB dan penasihat kepada TIA ialah Jolo. Maka dua individu ini adalah dalang di sebalik apa yang berlaku kepada TIA ini. Kemudian datang pula seorang lagi saksi yang dibawa iaitu Tan Sri Noh Omar yang merupakan mantan Menteri Kabinet pada masa tersebut. Tan Sri Noh memberi keterangan bahawa ke, mengesahkan keputusan yang dibuat oleh Kabinet pada 12-12-2008 pada masa itu dan arahan kabinet untuk Datuk Seri Najib mengemukakan membentangkan satu memorandum. Bila ditanya kepada Tan Sri Noh, adakah Datuk Seri Najib mempunyai kepentingan? Jawapan Tan Sri Noh ni agak menarik. Beliau kata, memorandum yang dibentangkan oleh Datuk Seri Najib itu datangnya 4 bulan kemudian selepas arahan kabinet. Kata Tan Sri Noh, selalunya kalau kabinet memberi arahan, biasanya menteri akan mempercepatkan kelulusan pembentangan sesuatu memorandum untuk mendapat kelulusan. Tetapi dalam kes memorandum yang dibentangkan oleh Datuk Sri Najib ini, dia mengambil masa 4 bulan. Kalau Datuk Sri Najib mempunyai kepentingan menurut Tan Sri No pastinya dia akan mempercepatkan pembentangan memorandum tersebut kerana ia memihak kepada kepentingannya. Jadi Tan Sri No mengatakan pada penilaian beliau Datuk Sri Najib tidak mempunyai kepentingan dalam Ditanya oleh uh, Timbalan Pendakwa Raya Kepala Tan Sri Nuh, sama ada Datuk Sinanji Najib ada kepentingan, dia menjawab tidak ada kepentingan. Dan uh, dia kata, dia bertanya balik dengan Timbalan Pendakwa Raya, kenapa pula Datuk Sinanji Najib yang nak ada kepentingan. Maka Timbalan Pendakwa Raya pun memperjelaskan, dia kata tak, ini cuma soalan saya sebab salah satu elemen yang perlu dibuktikan oleh pendakwaan ialah Datuk Sinanji Najib mempunyai kepentingan. Maka Tan Sri Noh menjawab tak ada. Tidak ada kepentingan. Untuk memperkukuhkan lagi perkara ini, pihak pembelaan telah memanggil seorang lagi saksi iaitu yang teramat mulia Tengku Rahimah. Tengku Rahimah binti Sultan Mahmud. Beliau adalah merupakan adinda kepada Sultan Mizan. Kehadiran Tengku Rahimah adalah untuk mengesahkan bahawa kewujudan TIA ini adalah diilhamkan oleh Sultan Mizan. Dan bahawa penasihat kepada Sultan Mizan pada masa tersebut berhubung dengan penubuhan TIA ini adalah Jolo. Dan Syahrul Azral adalah CEO kepada TIA. Ditanya soalan adakah Datuk Sri Najib terlibat pada masa itu. Dia kata tidak ada penglibatan. Bahkan beliau menyangkal bahawa Datuk Seri Najib mempunyai peranan di dalam penubuhan TIA. Kemudian ditanya pula siapa punya cadangan supaya TIA mendapat government guarantee daripada kerajaan. Cadangan ini datangnya daripada Jolo kepada Tunku Mizan. Jadi Tunku Mizan membawa perkara ini kepada Tun Abdullah Badawi mencadangkan boleh atau tidak kerajaan memberi government guarantee kepada TIA. Maka lengkaplah cerita kita bahawa sehingga setakat itu tidak ada kepentingan Datuk Sri Najib dalam TIA. Tetapi dalam pertuduhan yang dibawa terhadap Datuk Sri Najib, salah satu perkara yang dikatakan telah dilakukan oleh Datuk Sri Najib di mana beliau mempunyai kepentingan ialah mendapatkan government guarantee kepada TIA. Kemudian ada juga aspek ini dibincangkan. Kalau a uh, Datuk Seri Najib mempunyai kepentingan di dalam TII. Um per perkara kedua yang dibawa oleh pihak bendawal. Ya. Berhubung dengan TII ini ialah bahawasanya TIA ini kemudiannya di atas memorandum yang disediakan oleh Datuk Seri Najib sebagai Menteri Kewangan mencadangkan supaya kerajaan pusat mengambil alih TIA dan menjadikannya 1MDB. Tan Sri Mazidah sekali lagi, keterangan Tan Sri Mazidah dikenalkan oleh mahkamah kerana Tan Sri Mazidah mengatakan bahawa Datuk Seri Najib telah menghadiri Kabinet yang diadakan pada 29 Julai 2009, Datuk Seri Najib telah membentangkan nota jemaah menteri bertajuk Nota daripada Menteri Kewangan Penubuhan Malaysian Investment Berhad yang ditantangani oleh Datuk Seri Najib dalam kapasitinya sebagai Menteri Kewangan. Kemudian yang ketiga meluluskan mengambil alihan TIE oleh kerajaan tak dan seterusnya wang Malaysia di Vat Berhad. Menurut kata Tan Sri Mazidah, perkara-perkara ini telah dilakukan oleh Datuk Sri Najib pada 29 Julai 2009 dan mahkamah hanya mengambil pakai keterangan-keterangan ini untuk dapatan prima fasi. Tetapi apa sebenarnya yang berlaku? Sebenarnya setelah kerajaan memberi jaminan kerajaan kepada pinjaman 5 juta ini TIE menghadapi masalah dalaman berlaku pergelutan kuasa di antara pengurusan dan menteri besar Terengganu Incorporated. Pergaduhan ini membawa kepada pemecatan Syahrul Azral sebagai CEO dan sebagainya. Maka Tuan Kumi Zan merasakan bahawa uh, tidak boleh berterusan dalam keadaan ini. Datuk Seri Najib ada berbincang dengan uh, Tuan Kumi Zan selaku Menteri Keuangan. Perlu diingat, Menteri Keuangan mesti selalu berbincang kerana kerajaan mempunyai kepentingan. Kerana kerajaan telah memberikan jaminan kerajaan sebanyak atas pinjaman sebanyak 5 bilion. Maka uh, cadangan yang diangkat dan disokong oleh Datuk Seri Najib sebagai penyelesaian kepada masalah TIA ini ialah supaya Menteri Besar Terengganu Incorporated mengambil kawalan sepenuhnya ke atas TIA dan meneruskan operasinya. Ini cadangan Datuk Seri Najib, bukan untuk diambil alih oleh kerajaan pusat seperti yang didakwa oleh Tan Sri Mazidah. Maka um, selepas uh, pinjaman sudah diberikan, ada satu episod yang menarik perhatian kita. Permohonan daripada TIA supaya keperluan untuk mereka memberi letter of comfort ataupun satu bentuk uh, Aku janji untuk membayar semula diabaikan oleh kerajaan. Kerajaan artinya TIA meminta supaya kerajaan pusat mengabaikan keperluan meminta surat uh, aku janji untuk bayar balik ini daripada TIA Datuk Seri Najib mengarahkan kementerian untuk menulis surat mengatakan tidak bersetuju untuk mengabaikan bahkan menuntut supaya TIA memberi letter of comfort. Ini. Kalau Datuk Seri Najib ada kepentingan di dalam TIA yang beliau tahu akan menjadi 1MDB, maka sudah tentu Datuk Seri Najib akan mencadangkan supaya Letter of Comfort ini diabaikan. Tidak perlu beri aku janji. Lebih mudah untuk tidak membayar balik uh, pinjaman yang mana kerajaan pusat yang akan menanggung uh, pinjaman ini. Tapi tindak tanduk Datuk Seri Najib menunjukkan bahawa beliau sebenarnya tidak mempunyai kepentingan langsung di dalam TIA. Akhirnya apa yang berlaku ialah di atas cadangan uh, uh, Tuan Kumizan, dan uh, ketika itu Syahrul Azral sudah dibawa balik kembali menjadi CEO. Walaupun jawatan CEO beliau digantung pada masa itu, beliau telah menulis surat dan mencadangkan supaya Kerajaan Pusat mengambil alih. Surat ini sekali lagi dibawa kepada Kabinet dan satu memorandum diperlukan untuk membincangkan sama ada Kerajaan Pusat mahu mengambil alih um, TIA. Memorandum ini disediakan oleh Kementerian Kewangan di atas arahan Kabinet sekali lagi. Tetapi pada masa keputusan Kabinet dibuat untuk mengambil alih TIA daripada MBTI, daripada Menteri Besar Terengganu Incorporated dan menukar namanya kepada 1MDB, Datuk Seri Najib tidak menghadiri mesyuarat Kabinet tersebut. Mesyuarat tersebut dipengerusikan oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin selaku timbalan Perdana Menteri sebab itu Datuk Seri Najib selalu bertanya apakah kepentingan beliau di dalam hal ini kerana Datuk Seri Najib mengatakan dia tidak mempunyai apa-apa kepentingan sesungguhnya TIA ini adalah ilham Tuan Kumizan cadangan untuk memberi jaminan kerajaan datangnya daripada Tun Abdullah Ahmad Badawi keputusan untuk memberi jaminan kerajaan datangnya daripada kabinet dan keputusan untuk mengambil alih TIA ini adalah keputusan yang dibuat oleh kabinet setelah TIA menghadapi masalah dan mesyuarat yang mempengerusikan pengambil alihan ini serta juga penukaran nama kepada 1MDB dipengerusikan oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin. Jadi sekurang-kurangnya dua perkara yang dikatakan telah dilakukan oleh Datuk Seri Najib, yang mana beliau mempunyai kepentingan di dalam pertuduhan pertama kes 1MDB ini, telah uh, disangkal melalui keterangan saksi-saksi yang dibawa oleh pihak pembelaan. Satu perkara yang agak menakjubkan, saya kena pertegaskan di sini. Bagaimana pihak pendawaan dan mahkamah boleh menyimpulkan Datuk Seri Najib mempunyai kepentingan untuk membawa memorandum seawal tahun 2008. Sedangkan menurut kes mereka, wang suapan yang mula-mula masuk ke 1MDB berkenaan dengan urusan yang dinyatakan di dalam pertuduhan pertama ini berlaku pada tahun 2013. Adakah Datuk Sri Najib mempunyai upaya untuk membaca masa hadapan selama apa akan berlaku dalam tempoh lima tahun ke hadapan sehingga beliau boleh menjangkakan mari kita bentangkan memorandum ini bahawa satu hari nanti ada suapan yang akan masuk ke akaun yang belum dibuka adalah agak menakjubkan memikirkan bahawa Datuk Sri Najib boleh memikir sejauh itu tentang apa yang akan berlaku.